Kita kembali Selasa ini untuk uruskan perkara ini. Itu kata Ketua Hakim Negara, Tuan Tengku, Maimun, Tuan Mahat, sejurus pendengaran rayuan akhir Datuk Seri Najib Razak berakhir di Mahkamah Persekutuan di Putrajaya pada Jumaat. Ini berikutan peguam Hisham Teh Pok Teh yang mewakili bekas Perdana Menteri itu memaklumkan dirinya tidak akan mengemukakan sebarang hujahan. Terdahulu, Mahkamah Persekutuan sekali lagi tidak membenarkan permohonan Hisham untuk menangguhkan prosiding rayuan bagi mengetepikan sabitan dan hukuman yang dikenakan terhadap Najib. Ia dimohon sekali lagi oleh Hisham selepas timbalan pendakwa raya kanan Datuk V. Sitambaram selesai berhujah mengenai penangguhan bagi membantu mahkamah pada hari ini. Few minutes back, we are asked to come back on Tuesday for the defence. I explained to the court, I told the court just now that as far as we're concerned, I'm not making any submissions. The position will be the same on Tuesday. I'll inform their ladyships and lordships that we are not making any submissions whatsoever. So I see you back on Tuesday. Thank you.